Jaga kau, Duri. Betul kau tadi gempa selamatkan kau. Lepas tu macam mana? Kita kena teruskan usaha untuk buat Duri makan biskut Yaya. Huya! Aku ada satu idea. Wah! Siapa yang letak makanan kat sini? Sedap dia punya bau. Aha! Mana kau nak lari, Duri? Apa hal ni? Siap sedia untuk rasa biskut Yaya, Duri? Tidak! Lepaskan Duri! Dah terlambat. Tak ada siapa yang boleh selamatkan kau. Sekarang, rasakan sumbatan biskut Yaya!